Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berada lagi dalam Iqra 2, muka surat 28. Lihat pada baris yang pertama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La adzaba, la adzaba, wa la mama, wa la mama. Di sini adalah huruf mim, berbunyi ma. Baris di atas bunyi ma. Wala mama wasaqaha, wasaqaha. Panjang sebab ada alif kecil. Wasaqaha. Baris kedua. Wa nazara, wa nazara. Fahadatha, fahadatha. La syaraba, la syaraba. Baris yang ketiga. Bananaka, bananaka. La fasaqa, la fasaqa. Wa dhalala, wa dhalala. Baris seterusnya. Wa hafaza, wa hafaza. Fahadara, fahadara. Fakhasara, fakhasara. Seterusnya, di sini baca panjang, ada alif kecil. La dzakara, la dzakara. La ma'aka, la ma'aka. Wa nasara, wa nasara. Seterusnya. Wa akhara, wa akhara. Faghafara, faghafara. Falazada, falazada. Seterusnya. Amamaka, amamaka. Wa nabadha, wa nabadha. La khataya, la khataya. Baris yang terakhir. Di sini panjang ada alif kecil. Di sini juga panjang ada alif besar. Dua harakat. Tadaraka, tadaraka. Ya zahara, ya zahara. La azagha, la azagha. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.